Kompleks Sukan Jasin di Bandar Bestari dijangka dibina mulai tahun hadapan bagi memberi kemudahan latihan dan prasarana sukan. Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Jasin MPJ Datin Sapi Harun berkata, pembinaan itu sekaligus menjadikan ia pusat sukan kedua yang dibina di daerah itu selepas Stadium Mini Jasin. Menurutnya, pembinaan kompleks sukan itu akan melibatkan peruntukan sebanyak RM8 juta dan diuruskan oleh Jabatan Belia dan Sukan Negeri Melaka. Kompleks mini di Jasin Bestari, Bandar Jasin Bestari dalam kerja-kerja pembinaan lah. Sekarang tengah buat kerja-kerja tanah di bawah Jabatan Belia dan Sukan. Saya dimaklumkan lebih kurang 8 ke 1 tahun lah dia punya ni. Sebab sekarang pun hari itu pun banyak tertangguh pasal kerja-kerja tidak boleh dilaksanakan kan. Jadi tu yang banyak delay lah sikit macam tu. InsyaAllah dia akan ada auditorium, akan ada gelanggang-gelanggang sukan ni. Beliau berkata demikian sempena wawancara khas bersama Melaka hari ini MHI di pejabatnya di MPJ Jasin. Mengulas lanjut, biarpun pembinaan kompleks sukan Jasin itu memerlukan sedikit masa, namun orang ramai masih mampu menggunakan stadium mini sedia ada bagi kemudahan pelbagai aktiviti sukan. Tambahnya lagi, stadium mini Jasin yang kini dijadikan pusat pemberian vaksin PPV sementara itu bakal dinaik taraf pada masa akan datang demi memacu kemajuan sukan di daerah itu. Di stadium Jasin tu kita dimaklumkan peruntukan insya-Allah memang ada peruntukan. Lepas tu saya rasa mungkin dalam tahun depan kita akan upgrade stadium Jasin. Peruntukan tu hari tu yang kita mohon hari tu 5 juta dia untuk upgrade padang. Sebab kalau pergi tengok kat situ dia tak ada track larian. Dan kita punya padang tu tak ni, tak apa tu, tak diikut spek. Jadi akan betulkan padang, spek dengan lampu sekali lah.